khabar semua sehat? Okey, hari ini saya nak masak pasta style saya. Jom tengok bahan-bahan dan cara membuat. Untuk membuat pasta, saya ambil 2 cawan pasta makaroni ya. 10 biji cendawan bulat saya hiris. Saya ambil sos, 1 tin sos keju dan herbs ah. Brand Prego ah. Satu cawan susu full cream ah. Isi ayam sedikit. 2 batang sosis ayam. Sedikit cili bengali. Saya ambil 3 color ah, saya potong, saya hiris halus. Sedikit sotong. 1/2 biji bawang merah. 2 ulas bawang putih saya cincang halus. 1 sudu makan serbuk lada hitam. Sedikit garam. 1/2 sudu makan parsley. 1 keju. Kawan-kawan, sekarang kita tengok cara membuat. Okey, kita mendidihkan air ah. Kita masukkan sedikit garam. Kita masak pasta ni ikut masa yang ditetapkan dalam bungkusan dia. Okey, kita masak pasta dulu. Okey kawan-kawan, sementara pasta kita masak, kita goreng dulu isi ayam kita. Okey, ada goreng dah isi ayam kita. Okey, ada goreng siap. Sekarang kita tengok cara menumis. Okey, dalam kuali yang sama saya masukkan 2 sudu makan minyak ah. Saya masukkan bawang besar. Kita tata sampai bawang kita layu dan garing ya. Okey, bawang dah garing dan layu. Kita masukkan bawang putih. Kita tata sampai bawang kita naik bau ah. Okey. Sekarang kita masukkan sotong. Kita kacau 1 minit ya, bagi sotong kita masak sikit. Okey, sekarang kita masukkan sosis ya. Kita kacau lebih kurang 1 minit ya. Sekarang kita masukkan isi ayam yang digoreng tadi ya. Dan cendawan bulat. Kita kacau 1 minit ya. Okey, pasta kita dah masak ah. Okey. Saya masukkan 1 sudu makan minyak ah. Okey. Kita kacau sebati ya. Sekarang saya masukkan cili bengali ya. Kita kacau sebati, kita masukkan sos ah. Kita kacau sebati, lepas tu kita masukkan cooking cream ataupun full cream ah. Kita masukkan 1 cawan. Kita kacau lebih kurang dalam 1 minit ya, bagi kuah ni mendidih ya. Okey, kuah kita pun mendidih ya. Sekarang saya masukkan serbuk lada hitam ah. Masukkan lebih sikit ya, sebab serbuk lada hitam ni dia macam bagikan pedas sikit ya. Okey, sekarang saya nak masuk keju keping kita. Okey. Lepas kita masuk, kita kacau sebati ya.
Okey, sekarang saya masukkan sedikit aja garam ah. Sebab bahan-bahan yang lain tu sos tu memang dah ada garam. Saya masukkan daun parsley kering ah. Kita kacau sebatik. Okey kawan-kawan, sos carbonat kita dah siap ah. Hai kawan-kawan, pasta carbonara lemak kita dah siap ah, style saya ah. Saya harap kawan-kawan cuba. Selamat mencuba. Bye.